Okay, untuk walkthrough camera animation ni, so kita pun boleh tukar kita punya visual style di sini. Okay, dekat visual style bawah ni kita boleh tukar Okay, katakan I pilih realistic lah. Okay, I pilih realistic. So kat sini nanti dia akan nampak realistic. Okay, okay, ataupun I klik dekat sini, I cuba cari dia punya style ni. Okay, I pilih realistic dekat sini. So I tukar dia dekat properties so I klik apply. Okay, so ini kira guna realistic lah Okay, realistic. Okay, so I kecilkan sikit ni. Okay, katakan I play ni. Okay, I play ni. So I akan tekan button play kat sini. So dia ada button play kat situ. So you boleh tengok walkthrough camera animation dia. Okay, besarkan sikit besarkan sikit dia punya. Okay, I akan tengok dia punya walkthrough camera animation. Bila kita klik play baru kita nampak So walkthrough camera animation ni satu cara yang bagus lah untuk kita visualkan secara animation presentation. Okay, so just klik lagi sekali button play ni. Okay,